Tidak semua daripada kita memiliki keberanian untuk mendekati anjing terbiar mahupun yang bertuan. Malah menyentuh anjing mungkin dianggap tabu bagi sesetengah masyarakat. Namun, keberanian seorang wanita memberi makan kepada beberapa ekor anjing jalanan menjadi perhatian netizen. Rata-rata mereka memberikan komen positif di atas keprihatinannya itu, tidak kurang juga ada yang mengecam tindakannya itu. Sebenarnya anjing tu dia memang dekat kawasan kilang area Izzah bekerja. So Izzah memang dah almost about 6 to 7 years lah Izzah bagi dia makan. Izzah lagi satu, Izzah bukan bagi anjing, Izzah bagi makan kucing, Izzah ada kucing Izzah sendiri. Bawa rumah pun ada stray cat. Anything apa kalau about animal memang bagi makan je. Kita bukan nak argue pasal hukum hakam kan? Kita tahu benda tu. Mungkin kadang-kadang satu tindakan Izzah tu kita tak sedar Izzah memang ada tersentuh tapi dia kering. Tapi pasti Izzah pakai sarung kalau tengok video tu kan. Izzah sama tapi you kena faham lah. Takkan si Izzah sama Izzah nak buat video. Semua yang animal Izzah bagi makan, Izzah memang biasakan diri Izzah dengan mama. And then untuk for your information, actually bukan dua anjing tau kat situ. Dia, Izzah ada tiga yang memang Izzah jagalah buat masa sekarang. Yang buta tu nama dia Chris. Yang hitam tu, yang hyper tu nama dia Meme. Yang coklat tu Kepet. Nama dia Kelepet sebenarnya sebab telinga dia kelepet kan. Bukan Izzah nak riak or nak menunjuk, no. In the same time memang Izzah nak educate orang. Bukan kita nak, kita Islam, bukan kita nak tolong bagi kucing je, no. Even anjing pun dia kan bernyawa. You nampak, you bagi. Walaupun kau tak bagi macam mana Izzah bagi, at least kau ada makanan, kau campak pun tak apa. Izzah macam fikir benda ni viral, Izzah just hope that ada orang yang baik hati macam boleh adopt dia orang lah. Sebab sini kawasan kilang kan, lori banyak, kereta banyak. Banyak kes Izzah tengok anjing kena langgar. And pernah Izzah punya anjing sebelum ni pun pernah kena langgar. Izzah takut yang tiga ni jadi macam tu. That's why I hope ada, kalau orang nak adopt boleh lah. Tapi ya, jaga betul-betul tu je lah ni Izzah.